Who am I speaking to? Bodoh. Ya Allah, peliharakan kami jangan jadi bodoh ya Allah. Peliharakan kami jangan jadi bodoh ya Allah. Peliharakan kami jangan jadi bodoh ya Allah. Berikan kami ilmu yang bermanfaat ya Allah, ilmu yang dapat mengenal antara baik dengan buruk ya Allah, dengan rahmat-Mu ya Karim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Dharma, pelik. Biasanya dah dapat duit banyak, tak ada dapat duit banyak pun suka nak baju cantik, tak ada duit banyak biar apa-apa asal bergaya, nak rumah kelas, nak kereta kelas, tahan ambil hutang. Siapa? Kita lah. Duit tuan tak cukup, tahan berhutang pun pasal nak kelas punya pasal. Tak tahu malu. Pelik. Pencari dunia tapi nak spend money, takut. Very wisely. Kenapa? Biasa pencari dunia tak begitu. Dan pelik pencari dunia, dapat dunia saja, ini tak lama akan aku lepas. Biasanya pencari dunia kalau dapat digenggam sampai dia mati. Kalau boleh nak tanam itu jangan tanam pakai tanah, tanam pakai duit. Yang ada orang kalau tanam pakai duit pun rasanya 3 kali kubur pun tak cukup duit dia. Lebih banyak lagi banyak duit dia. Tapi boleh tak dikebumikan dalam duit dia? Kalau dikebumikan dalam duit dia pun 1 sen tak boleh manfaat. Tapi pelik Imam Haddad bilang, aku ada pencari dunia yang cari dunia tetapi bukan nakkan dapat dunia. Begitu dia dapat dunia je dia sedar bahawasanya dunia ini adalah palsu dan sementara saja. Begitu sepatutnya. Ini malam ini kita dihidangkan oleh Allah Ta'ala dengan beberapa pandangan lagi tentang orang-orang alim yang pandangan mereka terhadap orang-orang ahli dunia, cari dunia. Bagaimana? Please bear in mind, all these people, they are high level. So if they are high level, of course they have a high taste. High taste, they are so high taste that they don't like cheap things. They don't like things with no value. Because they are high level people, they only want high level punya barang, semuanya begitu. Jadi barang dunia semuanya low level. Semuanya senang rosak. Ada tak kita ni satu orang kaya, kita nak beli barang yang sekejap rosak? Ada tak kita nak satu orang kaya, kita nak beli barang yang imitation tak original? Semua barang dunia imitation, tidak ada yang kekal. Semua barang dunia adalah rosak. Semua barang dunia tidaklah pure. Semua barang dunia hanya palsu, indah saja, tak lama rosak dan tak lama akan tinggalkan. Ketahuilah orang yang dah banyak dunia, banyak harta, yang anda dapat semua barang imitation rupanya. Yang anda dapat semua barang yang kiranya tak laku di sisi orang-orang salih. Jadi mereka high taste, mereka tak nak benda yang cepat rosak, mereka tak nak benda yang cepat hilang, mereka tak nak benda yang got no value. Mereka nak yang very valuable. Di mana boleh dapat? Jannah. Maka dunia mereka biar kosong pun tak apa. Dunia mereka biar kosong pun tak apa. Mereka nakkan jannah Allah Ta'ala, ya. Sebut tentang jannah, ya. Kita sedang menuju that place tau. Cuma dapat masuk ke tidak? Dapat masuk ke tidak? Allah, kalau tak dapat masuknya, go to the other place tau. Neraka, na'udzubillah min zalik, ya. Allah. Dan mereka tahu ada that place, jannah. Dan mereka harap masuk that place. Mereka jaga diri mereka daripada segala perkara-perkara yang menjauhkan daripada that place. Allahumma inna nas'alukal jannata wa ma yukarribuna ilaiha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad. Wa na'udzubika minan nar wa ma yukarribuna ilaiha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad. Ya Allah, kami mohon padamu jannah syurgamu, ya Allah, dan segala perkara-perkara yang menghampirkannya daripada perkataan, amalan dan i'tikad. Dan juga aku melindung daripada jauh daripada api neraka dan perkara-perkara yang mendekatkan kepada neraka itu, min qaulin, daripada qaul, perkataan, wa amalin, daripada amalan, wa niyatin, dan niat, dan juga i'tikad. Jadi minta dengan amal, dengan niat, dengan i'tikad, dekat dengan syurga dan jauh daripada api neraka. Begitu, ya. Jadi kita lihat apa kata orang-orang alim, apa orang salih, mereka lah sebenar-benar orang, ya. Dan telah berkata sebahagian daripada mereka, seandainya dunia itu emas yang akan hancur dan akhirat itu tembikar yang kekal, sudah pasti kami akan memilih tembikar yang kekal berbanding daripada emas yang hancur. Bukan hancur, ya, binasa. Maka bagaimana pula
jika keadaannya sebalik pula, sungguh dunia itu adalah tembikar yang binasa dan akhirat itu adalah emas yang kekal. Subhanallah. Inilah jadi juga kata Imam Habib Abdullah Al-Haddad. Imam Syekh Abu Bakar bin Salim ni, dia punya favorite kitab tu yang dia tak tinggal, kitab Syekh Abu Bakar bin Salim, Imam Haddad, kitab ini, Miftahus Sarair. Dan dia kitab ini selalu dibacanya dia. Selalu dibaca. Imam Haddad punya favorite kitab apa? Idah, kitab Idah, kitab Al-Durus. Dan kitab Miftahus Sarair ini apa, Syekh Abu Bakar bin Salim adalah idolanya. Dia kepingin kalau boleh nak jadi macam itu, yang bilang berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Aku kepingin nak berdiri dengan yang tinggi-tinggi magamnya. Aku nak duduk sama rendah, sama baris dengan yang mulia-mulia di sisi Tuhannya. Jadi Imam Haddad kepingin nak diri sama tinggi dengan Syekh Abu Bakar bin Salim. Sehingga Imam Ali Habsyi jumpa sama Imam Haddad. Bahawa Imam Haddad, aku dengar kau bukan main nak sama diri, sama tinggi sama Imam Syekh Abu Bakar bin Salim, ya? Nak sama level sampai magam dia? Ya, dia bilang. Syekh Abu Bakar bin Salimnya sudah tidak ada. Tetapi yang menjadikan Syekh Abu Bakar bin Salim sebagai Syekh Abu Bakar bin Salim, Allah Rabbul Alamin masih ada. Aku minta kepada dia. Jadi Imam Syekh Abu Bakar bin Salim ni adalah idola Imam Haddad. Maka apa yang dikatakan oleh Imam Haddad adalah tukilan daripada kata idolanya ini. Imam Haddad mempercontohkan, kalau kita diberikan rumah yang diperbuat daripada, sudah pilih rumah daripada emas atau rumah daripada batu. Kalau engkau nak rumah daripada batu tapi kekal, boleh duduk sampai berketurunan, kau punyalah, milikmu. Tapi kalau kau suka daripada emas, cantik, lawa, mahal, tapi sementara, kau nak pilih yang mana? Imam Haddad bilang, sementara pun sementara lah, asal emas, syok juga. Bodoh tu namanya. Bodoh. Kau tinggalkan rumah yang kekal, dapat berteduh, dapat tinggal, dapat duduk, dapat rehat, dapat berkeluarga. Kau nakkan hanya setakat nak cantik, tapi sementara lepas tu kau jadi sengsara. Kau bodoh. Orang kalau gitu bodoh. Betapa pula orang kalau yang memilih rumah batu yang sementara, dia lepaskan rumah emas yang kekal. Lagi bodoh tak? Ada rumah emas yang kekal. Di mana? Itulah akhirat, itulah jannah. Rumah batu kita semua sementara. Jadi kau jangan nak sombong dengan orang-orang alim, jangan nak sombong dengan orang-orang salih. Rumah saya mereka tengok setakat batu yang sementara. Para nabi, para wali sedang menghuni rumah emas yang kekal abadi. Ya. Jadi jangan kita rasa we are so high level. Mana orang high level boleh lotis? Kalau lotis tu maknanya low level lah tu. Maknanya low level, ya, maknanya low level. Teringat saya satu cerita dalam kitab Untayan Awliya ada sebut, ya. Ada seorang raja bikin rumah yang sangat besar, istana yang sangat kukuh dan cantik sekali. Segala perhiasannya, segala pembinaannya. Setelah siap rumahnya itu, dia panggil sekalian hamba rakyat datang untuk lihat rumahnya. Open house, open castle, bukan open house, open castle. Tengok dan disuruh beri komen dan suruh sebutkan cacatnya. Seolah-olah macam mencabar, tengok apa cacat rumahku. Tengok, bahkan semua orang mengatakan cacat, bahkan kami terpesona. Cacat jauh sekali, bahkan inilah yang paling indah, bahkan inilah paling mengagumkan kami, mengherankan kami. Semua datang cakap begitu. Tiba-tiba ini raja orang kafir, tapi ada beberapa orang Islam dalam naungannya. Maka datang giliran beberapa orang darwish orang saleh, wali-wali Allah. Berapa orang ni masuk dengan baju compang-camping, disuruh masuk, memang disuruh semua rakyat masuk tengok. Darwish ni masuk tengok. Sayangnya cacat. Cacat? Pengawal istana sudah dengar. Kau bilang ni cacat? Ya, ada cacat. Kami adukan dengan tuanku, sebab tuanku sebelang. Siapa bilang ada cacat, adukan dengan beta, sebab beta tak terima istana yang cacat. Biar repair, biar betulkan, biar apa. Kalau perlu ganti, asalkan beta tak suka istana yang cacat. Ampun tuanku, ini ada beberapa pacal mengatakan bahawa istana tuanku ada cacat. Kaget. Semua orang bilang itu, tengok yang masuk, siapa yang masuk. Rupanya orang yang hina-hina, pakaiannya sederhana, tak dikenal di sini di sana, nampak zahir macam orang tak berguna. Allah, tapi cakap penuh makna. Maka titah menghadap, wahai kamu semua, pengawal beta kamu mengatakan bahawasanya istana beta ada cacat. Ampun tuanku, mesbah patik bahawasanya memang benar istana tuanku ada cacat. Apa cacatnya? Bahkan dua cacat tuanku. Dua cacat. Satu cacat, sedikit cacat pun beta tak terima, ini kan pula dua cacat. Cuba kamu jelaskan, biar beta dapat perbaiki apa yang cacat itu.
Pertama, adakah istana yang cantik dan kukuh gini tidak perlukan maintenance? Tidakkah satu hari dia akan usang? Dia pasti usang tak? Usang. Perlu maintenance tak? Perlu. Cacat lah tu. Dia tak boleh kekal cantik gini. Perlukan maintenance. Lama-lama pun buruk juga. Adakah istana yang begitu kekal dan cantik selama-lamanya? Ada, tuanku. Itu yang patut semua sedang nak bina. Kamu nak bina istana gini? Apa cacatnya yang kedua? Istana yang begini besar dan kukuh pulaknya tidak dapat nak jaga tuanku, nak contain tuanku untuk selama-lamanya. Sekejap aja tuanku pun out daripada istana ini. Adakah istana yang penghuninya boleh hidup di dalamnya selama-lamanya, kekal abadi? Ada, tuanku. Itulah istana yang patut sedang nak bina. Apa istana itu? Istana di jannah, tuanku. Kerana yang cakap ni wali Allah tersentuh hati raja tu. Ini semua sementara, tuanku. Dan dia sementara. Dianya pun sementara. Dan tuanku pun duduk dalam sini sementara. Apa nilainya, tuanku? Terfikir, benar cakap kamu itu. Bagaimana bina istana gitu? Nombor satu, kena tiketnya ialah masuk Islam. Nanti boleh tuju. Wahai orang-orang, kalau begitu beta jelek dengan istana yang penuh kecacatan ini. Bawakanlah beta biar beta bersiap sedia untuk istana yang kekal abadi. Terus masuk Islam, turun tahta, keluar istana, campur orang-orang darwish itu. Dapat hidayat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu istana tahu. Kita setakat rumah kita saja punya mengada-ngada. Allah, geli. Kau tak tahu aku masuk rumah kau, aku geli tahu. Rumah kau aku tengok dengan segala-segalanya, aku tengok aku geli. Rumah kau kayak gini sangat rimasnya. Aku yang masuk rumah kau saja aku takut kalau dihisab Allah Taala. Kenapa? Macam mana nanti? Kenapa kau masuk rumah gini? Apa perasaanmu masuk rumah gini? Betapa pesonamu dengan rumah yang secantik gini? Aku yang masuk rumah kau saja aku seram-seram. Betapa kau yang tinggal dalam rumah ini? Allah, berlindung sama Allah Taala ya. Allahumma ya Allah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Semoga Allah Taala bimbing kita supaya hati kita dapat lihat yang betul itu adalah betul dan kami dapat ikuti yang buruk adalah buruk supaya kami dapat hindari dengan rahmat Allah Taala ya. Tengok Imam Syekh Abu Bakar bin Salim, dia tukil kata alim ulama, orang yang sukakan emas yang binasa, tapi dia tinggalkan batu tembikar tapi boleh kekal, itu dah bodoh. Ini kan pula dia nakkan ditinggalkan emas yang kekal tapi dia rebut tembikar yang binasa ya. Itu jauh lebih bodoh. Maaf ya, bodoh. Tahu? Bodoh. Tahu? Who am I speaking to? Bodoh. Ya Allah, peliharakan kami jangan jadi bodoh ya Allah. Peliharakan kami jangan jadi bodoh ya Allah. Peliharakan kami jangan jadi bodoh ya Allah. Berikan kami ilmu yang bermanfaat ya Allah, ilmu yang dapat mengenal antara baik dengan buruk ya Allah dengan rahmat-Mu ya Karim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka aku mewasiatkan kamu, alhamdulillah, Syekh Abu Bakar bin Salim bercakap kepada kita, wahai saudaraku, untuk meninggalkan dan mengosongkan hatimu darinya dan gunakanlah ia jika kamu mendapatinya. Kosongkan daripada hatimu. Idam tidak. Tapi kalau dapat, gunakan. Idam tidak. Tidak engkau idam. Tetapi apabila kau dapat, kau perhadam. Begitu ya. Jangan jadikan dunia kau punya idam. Tetapi apabila kau dapat, kau gunakan, kau jadikan dia khadam. Itu maksudnya. Sebab orang miskin dengan kudrah Allah. Orang kaya pun dengan kudrah Allah. Tak semua orang kaya cari harta. Orang miskin pun semua dia minta miskin ke? Takdirnya Allah Ta'ala dia miskin. Orang kaya pun ada yang takdir orang kaya dengan kudrah Allah Ta'ala. Fir'aun tu pun kaya dengan kudrah Allah Ta'ala tapi tak dengan redha Allah Ta'ala. Untuk diistidrajkannya, untuk dihinakannya. Begitu ya. Jadi orang ini yang disebutkan harta hanya pada tangannya tidak pada hatinya. Kenapa? Jangan kita pula cari harta tungkus lumos dapat kaya raya. Tak apa, asalkan harta dalam tangan tak dalam hati. Pembohong. Dia belum dalam tangan kau punya ingat sudah setengah mati. Mustahil di dalam tangan sahaja tak singgah dalam hati. Begitu ya. Jadi dia bilang ini ya, kosongkan dan kalau ada gunakan. Tidak ada jangan diidam, sudah ada dibuat khadam. Begitu ya. Kerana sesungguhnya dunia ini membuatkan
pandangan mata hati dek kerana kecintaan terhadapnya. Kerana sungguhnya dunia ini membuatkan pandangan mata hati, membutakan pandangan mata hati kerana cinta kepadanya. Betul ya? Dunia membuatkan mata hati kita buta ya. Kerana cinta kepadanya, buta mata hati kita. That's why we see everything dengan selaput, dunia. Sebab itu you cannot see clearly. You tengok rumah saja. Kalau you tengok dengan kacamata yang dibuka selaput yang nama dunia, you akan nampak syukur, alhamdulillah, nikmat apa yang ada. Tapi kalau you tutup dengan selaput dunia, ada tabir dunia, you akan tengok not good enough, not good enough. I want bigger, I want better. Begitu ya, begitu. Dapat kalau kena terselit selaput dengan dunia. You nampak satu orang, buka itu singkap. Alhamdulillah, baik orang ni, akhlaknya mulia. Ditutup dengan tabir dunia, buta. Kamu hanya nampak tidak seindah, tak match bagaimana yang aku hendak. Standard not up to my standard. Sebab kau ada pakai terlapik dengan filem dunia, itu namanya ya. Membuat pemiliknya buta, membuat pecintanya buta. Betul ya? Cuba kau hindarkan dunia, kau dapat see things in their true form. There is of no use. Benda semua tu tidak ada guna. Begitu ya. Jadi apa itu ya? Jangan banyak campur gaul dengan orang ahli dunia. Jangan banyak campur gaul dengan orang kafir. Nanti kau lupa Allah. Sebab hati mereka tidak Allah. Sebab hati kita bila bicara dengan orang, bukan hanya wajah kita berbicara, bertatapan dengan wajahnya. Bukan hanya mata kita memandang kepada wajahnya. Tapi hati kita tu sedang belajar, sedang mengesan apa di dalam hatinya. Tanpa kita sedar. Baik, jadi kalau kita menghadap orang, jangan banyak menghadap orang kafir, nanti kau lupa Allah. Sebab hati mereka tidak ada Allah. Kau pandang mereka hatimu mengesan something yang tak ada Allah, kamu pun akan lupa Allah. Jangan banyak pandang dengan orang-orang ahli dunia walau Islam sekalipun. Kerana nanti kau lupa Rasulullah. Kerana hati mereka tidak ada Rasulullah. Mereka tidak berjiwa macam Rasulullah, mereka tidak berakhlak macam Rasulullah, mereka tidak benci dunia, mereka tidak buang dunia, mereka tidak tolak dunia macam Rasulullah. Ya. Untuk malam ni tak payahlah saya ulang tentang hadis-hadis Nabi sebut mukmin kuat lebih baik daripada mukmin yang lemah, tangan di atas lebih baik daripada tangan yang bawah. Semua itu tak menunjukkan kena kaya dan mewah-mewah. Don't ever say that Abdul Rahman bin Auf kaya apa, Sayyidina Uthman kaya apa. Mereka kaya no problem, but lifestyle tetap macam Rasulullah. Jangan ingat sangkan Abdul Rahman bin Auf kaya, Sayyidina Uthman kaya, makan hari-hari pakai pinggan tembaga, hari-hari makan roti sapu mentega, hari-hari pakai baju yang megah-megah. Tidak. Bahkan sebagaimana kalau Rasulullah lapar ikat perut, mereka pun lapar ikat perut. Setakat kaya boleh sponsor perang. Tapi cara pakaian, cara hidup tetap macam Rasulullah, tidak lavish. Tidak lavish. Begitu ya. Buta, membuat dunia ni buta pandangan mata hati dek kerana kecintaan terhadapnya. Mata hatinya buta, mata kepalanya bukan celik lagi, bukan hanya celik, bahkan mendelik. Tengok mata mendelik tu apa terbeliak. Ini aja orang tengok biasa, dia tengok dunia, kalau boleh pakai mikroskop, dia pakai mikroskop, tak cukup mikroskop, pakai magnifying glass, tak cukup pakai teropong. Dia punya dunia. Untuk dunia bukan main celik lagi, bukan main celik, mendelik. Matanya mendelik, itu macam orang bilang hijau matanya kalau tengok dunia. Mata hati tentang akhirat tak nampak, kemanfaatan tak nampak, kemudaratan tak nampak, kemanfaatan ilmu, kemanfaatan zuhud tak nampak, kemudaratan sia-sia dan foya-foya tak nampak. Pasal apa? Matanya sudah buta, ya. Dan kami berlindung kepada Allah Ta'ala darinya kerana ia merupakan sihir-sihir Harut dan Marut. Sihir-sihir Harut dan Marut, tukang ajar orang sihir. Awal bab diajar ialah apa? Memisahkan suami dan isteri. Dan di antara sihirnya ialah memukau orang sampai termahak dunia. Itu berlindung. Jangan kita rasa kita sudah confident ya. Na'udzubillah, kau dibentangkan dunia nanti kau tak tertanggung nanti. Kau serta-merta kau boleh jadi orang yang lalai dan leka. Na'udzubillah. Syekh Abu Bakar bin Salim ni kaya kan miskin? Satu hari sembelih onta 1 ekor. Satu onta sekarang kita harga berapa harganya? Satu lembu berapa kalau korban? Satu lembu? 7,000, 8,000 ya. 7,000, 8,000. Onta katanya almost double daripada lembu. Betul ya?
Jadi kalau lembu sudah 7,000, unta paling-paling tidak 12,000. Satu hari dia spend 12,000. Sebab nilainya satu unta jugalah sekarang. Ya? Satu hari dia sembelih satu unta. Kadang-kadang dan kasih makan buat roti paling-paling tidak 800, 900 untuk muridnya, tamunya. Begitu ramai orang datang rumahnya, pagi, petang, siang, malam. Allah, kita baru serve orang sikit aja nak mengada-ngada. Dia serve hari-hari, ya, serve hari-hari. Kadang-kadang kalau tak cukup, sembelih lagi seekor unta. Kaya. Kebunnya banyak. Tapi dia boleh cakap jangan cinta dunia, sebab dia memang tak cinta dunia. Sebab dia di antara orang yang kaya dengan pemberian Allah Ta'ala, tapi dunia hanya dipakainya untuk dakwah, untuk orang, untuk umat, tapi bukan untuk dirinya. Dia bilang, kau tengok, aku tak cari sendiri. Takdirnya kebun tamarnya jadi hasilnya. Dibawakan orang jual di negeri sekian. Kebetulan yang dibawa kirimkan orang tu sampai negeri sana, di tempat mereka tu kebun tamar tak jadi. Jadi tamar dia tu tamar yang dinanti-nanti. Orang bersuka beli dengan harga yang mahal. Kebetulan orang makan tamarnya tengah sakit jadi sembuh. Jadi syifa tamarnya. Jadi orang suka, orang taruh harga mahal. Jadi high demand. High demand jadi high price juga. High price juga. Dan orang balik, ni ganti harga tamarmu. Dia tak letakkan harga pun. Orang jual tamar dia, jual sekian kilo berapa ya. Satu cupak berapa ya. Tak sebutkan. Balik tahu gini, dia pun tak tahu berapa yang harga tamarnya, tapi baliknya sebegitu. Dia pun tengok orang jual dia segitu. Jadi sendiri hartanya. Syekh Abu Bakar bin Salim. Memang. Nak bikin tiang seri rumahnya. Di tempat dia di Ainat tak ada pokok besar-besar. Sekali ada di mana di Hautah ya. Di Hautah ke di Shibam ya. Dia dibikin rumahnya. Mereka tebang pokok besar. Dengan pokok besar, tapi macam mana nak deliver? 1 jam bukan ada lori, jauh sekali, 500 tahun dulu. Dan taruh aja kat tempat laluan air. Tempat tempat laluan banjir. Tak semena-mena kok hujan lebat, jadi air penuh, air telah ngalir daripada Shibam lah. Daripada Shibam tu atas pada Tarim, atas pada Hautah. Shibam anyut sampai Inat, sampai ke rumah dia Shibam, Hautah, baru Seun, baru Masela, baru Tariba, baru Masela, baru Tarim. Sampai dari Tarim naik lagi sampai ke mana? Ada naik ke Tarim, sampai ada atas lagi Mishtah, sampai lagi baru Inat. Ada lagi tempat apa namanya? Allah. Tempat makam Sayyidina Abbad bin Bishir. Situ di Allah Ta'ala tempat tu Lisik, kalau tidak salah di Lisik ya. Allah nama tempat tu. Jadi bibir tak terkeluar. Baru lepas tu sampai Inat. Sejauhnya. Tadi hanyut tiang pokok besar tu, hanyut sampai belakang rumah dia betul. Tempat bikin rumah dia, tahu-tahu terpesong sendiri. Terus parking. Delivery dah sampai. Hantar. Banjir yang hantar deliver. Kat negeri Arab gitu panas, tiba-tiba ada banjir, hantar deliver kayu dia. Tengah tak musim hujan sekalipun. Allah, dari Shibam hantar ke Ainat, begitu jauh. Allah. Lebih kurang 1 jam lah daripada Shibam sampai ke Ainat. 1 jam jauh lah ya, dari sini sampai JB. Dari Batu Pahat sampai JB lebih kurang. Begitu ya. Allah. Lebih 1 jam lebih sikit dari sini sampai Singapura. Begitu dia punya dia punya delivery Syekh Abu Bakar bin Salim, tiang seri rumahnya. Karamah wali. Dan dia di antara orang kaya yang begini ya. Orang yang mewah ya. Dan kami berlindung kepada Allah darinya kerana ia merupakan sihir Harut dan Marut. Dan penuntut dunia itu fakir, dan penuntut syurga itu pasti diberi ganjaran. Dan orang yang menuntut redha Allah Ta'ala itu agung jika kau dapati pada zaman kami ini. Orang yang menuntut redha Allah tu ialah orang-orang mulia. Orang yang nakkan cari redha manusia semua hina, terhege-hege, tapi tak dapat juga mulia. Ya. Jadi orang cari redha Allah Ta'ala tu mulia dan agung. Kalau masih ada zaman kita ini, kata Syekh Abu Bakar bin Salim. Entah masih ada lagi ke tidak zaman kita ini. Allah ya. Baik. Gini pun Syekh Abu Bakar bin Salim ya.
setiap hari sembelih unta ya. Dan satu makcik datang, jumpa sama khadam dia. Aku ada masak lauk sikit lah, nak kasih Syekh Abu Bakar bin Salim. Lauk semangkuk. Khadam dia, oi, semangkuk aja. Dia satu hari sembelih unta kasih orang makan. Kecil ni kau nak beri kepada dia. Syekh Abu Salim ni dengar daripada atas. Ada apa tu? Mana tadi? Makcik, saya nak, saya suka ni. Terima kasih. Dia makan yang makcik punya. Dia jaman unta dia, dah orang lain makan. Dia makan. Yang orang ni dia punya besarkan hati orang. Saya nak makan. Kok dia bawa balik? Saya nak makan. Dia makan. Membesarkan hati. Orang nak kasih dia apa pun, dia terima. Lauk-lauk biasa saja. Lauk-lauk Arab bukan macam kita. Sambal goreng cukup dengan lengkap-lengkapnya. Rendang dengan santannya. Lauk dia tu, rempah paling tinggi sekali tu lah alia. Kunyit pun tak ada, lengkuas pun tak ada di sana. Serai jauh sekali. Begitu. Paling tinggilah tu alia, zenjabil. Tu aja dia ada. Jintan pun sikit-sikit, apa-apa sikit lebih kurang. Tu saja. Cili sikit ada. Itu aja rempah-rempah dorang itu. Tapi dia terima juga ya. Dan hati ini umpama cermin. Andainya engkau membersihkannya, maka ia akan kilat. Andai engkau mengotorkannya, maka ia akan kotor dan kelam. Ya, hati seperti cermin. Kau bersihkan, gilap dengan apa? Zikrullah. Pelihara daripada abu-abu, dunia. Pelihara daripada cemar dan daki, maksiat. Maksiat. Pelihara daripada selaput-selaput, nista. Maka kau pelihara semua itu, bersihlah cerminmu, kilatlah hatimu. Kalau kilat, dia boleh nampak. Kalau dia nampak, dia boleh tangkis yang buruk-buruk yang datang. Ujub datang, dia boleh tangkis. Sedia dan ujub datang, boleh tangkis. Ya, begitu ya. Dan sebuah bekas itu, seandainya ia kosong dan diletakkan sesuatu di dalamnya, pasti akan menampungnya dengan baik. Akan tetapi, kalau ianya penuh, maka tidak boleh lagi diisi dengan apa-apa pun. Begitulah perumpamaan bagi hati. Hati bekas kita, dalam hati kita, bekas-bekas seperti mangkuk. Kalau engkau isi satu, kau kena kurang sikit. Kau dah satu mangkuk, satu plate sajalah sedang cakap. Kau pergi makan buffet. Sudah ambil nasi, sudah ambil daging, sudah ambil ayam. Sekali dekat table sana kau nampak ada udang, ada ketam. Ini dah penuh. Boleh isi lagi tak? Kalau ini boleh isi lagi pun, ini tak boleh isi. Mau tak mau kena apa? Luakkan tak? Kau kena luakkan. Alamak banyak. Nanti ambil sikit anak punya nasi, ambil sikit anak punya daging ni semua. Ni ada ketam lah, ada udang pulaknya. Anak pula tak ada gaut, anak boleh makan. Umpamanya ya. Jadi nanti ambil lah. Apa? Nanti ambil ni, anak nak makan ini. Umpamanya ya. Begitu ya. Nak lebih, begitu hati kita. Kalau diisi dengan dunia, boleh diisi dengan akhirat lagi kah? Sedangkan diisi dengan dunia tu manis, lazat, seronok. Nak diisi dengan akhirat, penat, letih, boring. Kadang-kadang kena kutuk lagi. Bukan senang tau nak isi dengan akhirat belajar. Belajar tu bukan something yang enak tau, boring dan ngantuk. Tak cukup kadang-kadang ustaznya garang. Tak cukup kadang-kadang kitanya ngantuk. Tak cukup kadang-kadang perut kita mules. Tak cukup macam-macam. Dah dunia dah isi dengan enak-enak dan sedap-sedap lazat-lazat. Nak keluar, dalam mangkuk engkau dah ada sop kambing. Nak suruh keluar, nak taruhkan jamu. Agak-agak suka ke tidak? Tapi sebetulnya mana lebih manfaat? Jamu ke sop kambing? Mana lebih mudarat? Sop kambing ke jamu? Begitu ya. Dan kalau tadi sudah isi jamu, dengan mudah kau boleh sok, kau boleh tuang, kau taruh sop kambing. Tetapi kalau dalamnya sudah ada sop kambing, mudahkah kau keluarkan dia dan kau taruh jamu dalamnya? Maka kau tak akan selera nak makan jamu. Itu ya. Sama-sama satu mangkok. Tetapi takkan mudah. Untuk kau tuang jamu, masuk sop kambing, kau rela. Tetapi untuk tuang sop kambing, kau ambil jamu, tak susah. Kerana sudah menarik sop kambing. Begitulah hati kita. Seperti bejana. Kau dah isi dengan dunia, macam mana nak isi akhirat lagi? Dan dunia itu lazat dan enak. Dan asapnya berkepul-kepul begitu menyederakan. Dan kau pulaknya memang lapar betul-betulnya. Ya, tur nak makan jamu, obat periuk. Tapi sebetulnya mana yang manfaat?
Semoga Allah Ta'ala ampun dosa kita, semoga Allah Ta'ala tetapkan iman kita, semoga Allah Ta'ala bimbing kita dalam suasana yang begini. Allah Ta'ala bimbing kita, boleh selamat, banyak yang selamat, yang Allah Ta'ala beri selamat. Kita mohon selamat dunia dan akhirat, kita mohon kepada Allah Ta'ala. Maka begitu jugalah perumpamaan bagi hati, apabila ia sudah dipenuhi dengan cinta dunia, ia akan lupa akhirat yang merupakan negeri yang kekal dan abadi, dan dia tidak dapat melarikan dirinya darinya lagi. Kerana mangkukmu sudah diisi dengan sop kambing, maka kamu tidak akan sanggup untuk mengurangkan sop kambing dan mengisi dengan jamu pulanya. Begitu ya? Faham ya? Begitu ya? Logik ke cakap dia ni? Ha? Logik tak? Logik ya? Alhamdulillah. Syukur. Ingat aku yang nama logik tu, yang nama bagus tu, harta berekar-ekar, sertifikat bergulung-gulung, jawatan tinggi-tinggi, lencana bersusun-susun. Rupanya ada yang lebih manfaat daripada itu semua. Pemberian Allah Ta'ala itu agung, akan tetapi pandanganmu terhadap dunia masih lagi lebih agung darinya. Pemberian Allah Ta'ala itu agung, besar, tapi cintamu terhadap dunia terlampau agung, sampai pemberian Allah Ta'ala pun kau pandang kecil. Sebab itu, kalau kau cinta dunia, kau sudah menjadi hamba dunia. Kau menjadi hamba dunia. Kau tidak nampak yang Allah Ta'ala berikan. Tak nampak Allah Ta'ala berikan. Seperti orang laki-laki lah, ada bini cantik, lawa, pandai masak, pandai kemas, dapat anak, terpikat dengan perempuan lain, gemuk, boyak, pulaknya hitam birat, umpamanya lah ya. Tapi kalau dia dah suka, orang bilang, kalau dia nak perempuan cantik, satu hal juga tau, yang itu macam dia nak apa guna-guna dah kena. Dunia begitulah. Dunia tu tak cantik, tak lawa, tak lawa, not attractive at all. Tapi kau boleh terpesona dengan dia, sehingga kan yang betul indah dan cantik kau boleh tolak. Alhamdulillah ya. Okay. I got one suggestion ya. One suggestion lah. One galakkan lah. From tonight onwards kita sama-sama tikad ya. Tolak maksiat ya. Try to tolak maksiat 40 hari. Nanti kau tengok apa kesannya. Kalau kau suka tengok gambar haram, 40 hari kau jangan tengok sikit pun. Try. Kalau kau suka cakap haram, 40 hari kau try. Kau suka dengar haram, 40 hari kau try. Tengok apa kesannya. Baru-baru kau jadi kalah-kalah orang ketagih. Nak berang, nak marah, nak gitu. Tetapi nanti lama-lama kau tengok apa yang, apabila itu sudah keluar, kau tengok apa yang masuk nanti. Apa yang masuk nanti? Allah Ta'ala tak ciptakan hati kita kosong, sia-sia. Pasti terisi sesuatu. Kita sanggup mengeluarkan, Allah Ta'ala sanggup mengisikan. Try ya. 40 days try. 40 days itu quite ample time InsyaAllah ya. 40 days itu satu angka yang cukup baik ya. Baik, try 40 days empty heart. 40 days je. Lepas tu kau nak bikin apa, kau bikin lah suka hati kau. Lepas tu jangan nak bikin apa suka hati kau. Bahkan kau jelek atas apa yang pernah kau bikin sesuka hati kau. Begitu ya. Mudah-mudahan Tuhan beri kita kekuatan ya. Ada satu budak, akal tau, naughty sekali, tak taat, tak senonoh PL-nya. Maknya sudah bingung, macam mana ni anak saya? Dihantarkan kepada Syekh Abu Bakar bin Salim. Inilah Tuan Syekh kita punya guru ni. Hantarkan. Syekh Abu Bakar bin Salim, anak saya ni susah nak dilentur. Bagaimana? Dah letakkan dia kepada aku 40 hari, nanti kau datang ambil balik. Duduk sama Syekh Abu Bakar bin Salim, khidmat dengan Syekh Abu Bakar bin Salim. Belajar dengan Syekh Abu Bakar bin Salim. Ubah 40 days. Sebab itu kita kalau sembahyang berjemaah 40, sembahyang jemaah takbiratul ula sama imam, sembahyang jemaah tidak masbuk ya. Sembahyang jemaah 40 hari ya, terlepas daripada neraka dan lepas daripada sifat munafik. Kalau di Madinah bukan 40 hari, 40 waktu. 40 waktu. Maka 40 hari. Sebab itu Habib Umar kalau bikin daurah 40 hari. 40 hari sembahyang jemaah di Darul Mustafa, hadir kuliah, ngadap orang alim, ngadap wali hari-hari. Tak berubah budak-budak tu. Sebab itu yang dah balik daurah semua tu, PL-nya macam punya berubah. Begitu ya. 40 hari. Maka budak tadi duduk dengan Syekh Abu Bakar bin Salim 40 hari. Lepas 40 hari, balikkan maknya sudah, wah,
kok pangkling? Dia tak cakap Jawa lah. Kenapa kalau mak batu pahat bagi raja cakap Jawa lah. Lo kok pangkling sampian? Begitu. Wah, kenapa dah berubah? Aku tak kenal. Ini anak aku. Ini masih anaknya. PL-nya dah lain. Taatnya, baiknya. Bahkan setengah-setengah hukumannya boleh tanya. Ini macam mana nak? Oh, ni boleh bu. Ini okey. Hukumnya harus suka apa. Tahu pula hukum. Dulu memang tak erti hukum punya budak. Nak kena hukum ada. Nah, sekarang kok dia boleh ditanyai hukum. Allah. 40 hari bergaul dengan orang saleh. That's why. Kita nak bergaul dengan orang saleh sekarang jangan kata 40 hari lah ya. Kau keluar 40 kilo saja dah boleh kena tangkap ya. Begitu ya. Sekarang kita diri kita sendiri. Kita tak boleh berdamping dengan orang alim, buat satu cara lain. Jangan berdamping dengan iblis. Jangan berdamping dengan syaitan. Kalau kau berdamping dengan orang alim, terdamping dengan syaitan sikit-sikit pun, insya-Allah boleh dapat berkat orang alim. Sekarang kau tak boleh damping dengan orang alim, kau jangan damping dengan syaitan. Kan begitu kan? Kalau orang tidak dapat obat, apa obatnya? Pantang kan? Kalau tak ada obat, saya tak ada obat, pantang aja. Boleh sembuh tak? Kalau kencing manis tak ada obat, tapi dia pantang, boleh sembuh tak? Boleh. Darah tinggi, anak tak boleh cari obat, tak ada obat. Pantang, tak makan benda-benda yang menaikkan darahnya. Boleh sembuh tak? Yes. Sekarang kau tak dapat penawar. Guru-guru kita ni semua penawar. Sekarang kita tak dapat penawar, tapi kita ada pantang. Pantang daripada yang membinasakan kita, maksiat. Boleh sembuh. Boleh sembuh. Kalau dapat penawar 40 hari, sembuh, sihat. Kalau tak dapat penawar 40 hari, berpantang daripada racun 40 hari, sihat juga insya-Allah. Begitu ya. Allah jadikan kami Allah la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Astaghfirullahal azim. Pemberian Allah itu agung, akan tetapi pandanganmu terhadap dunia masih lebih agung darinya. Maka kosongkanlah hatimu dari segala ciptaan dan segala yang berkaitan dengannya. Nescaya engkau akan melihat Allah secara zahir dan bukan lagi tersembunyi. You can see Allah very clearly and obviously. It's not just setakat samar-samar ataupun Imam Ibn Athaillah mengatakan, macam mana kau nak bilang Allah itu gaib, sedangkan pada setiap benda aku lihat, aku nampak Allah. Aku tengok ini, aku tengok Allah yang ciptakan ni, besi dari Allah yang jadikan. Allah yang jadikan sifat dia boleh spring begini. Allah jadikan sifat dia keras, tak liat, tak senang patah. Allah jadikan sifat dia tak karat pula. Subhanallah. Tapi Allah jadikan sifat dia kena api, kita pegang dia panas. Kayu lain pula sifatnya. Subhanallah. Aku tengok apa semua? Aku tengok kebesaran Allah, kebijaksanaan Allah. Macam mana aku nak bilang Allah tu gaib, sedangkan every single thing aku nampak zahir Allah di situ. Dan macam mana aku nak bilang Allah tu terhijab, sedangkan segala hijab adalah makhluk. Dan Allah Ta'ala mana boleh terhijab dengan makhluknya? Maka Allah tu nyata senyata-nyatanya. Subhanallah. Imam Ibn Athaillah dalam kitab hikamnya sebutkan begitu ya. Jadi ini Syekh Abu Bakar bin Salim bilang, kalau kau keluarkan dunia dari hatimu, kau akan nampak Allah dengan senyata-nyatanya. Nampak kebesaran Allah, nampak kehebatan Allah, nampak keperkasaan Allah, nampak kemuliaan Allah, nampak kebijaksanaan Allah. Nampak yang hanya berkuasa Allah, nampak yang kau akan bertemu nanti adalah Allah. Dan nampak engkau tidak sia-sia diciptakan Allah. Kau ada kerja yang akan dipersoalkan oleh Allah. Allah, Allah, Allah. Dan sampai bila engkau berasa takjub kepada ciptaan dan tidak pula engkau takjub kepada Allah, dan adalah Allah itu tidak bertempat dan dia dari azali tidak bertempat dan hingga kini juga dia tidak bertempat sebagaimana terdahulunya, ya. Bukakan pintu. Dia nak keluar. Ya, keluar. Kucing saya nak keluar. Namanya Rubinam. Keluar Rubinam. Dia minta keluar. Dia tahu kalau malam dia di luar, dia main-main di luar. Subhanallah, kucing pun boleh komunikasi dengan kita ya. Subhanallah, Allah punya kuasa ya. Dan sampai bila engkau berasa takjub kepada ciptaan dan tidak pula engkau takjub kepada Allah. Sampai bila engkau nak takjub dengan ciptaan, engkau tak takjub dengan pencipta, ya.
Dan adalah Allah Ta'ala itu tidak bertempat. Allah Ta'ala tak bertempat. Sejak asal Allah Ta'ala itu tidak bertempat. Dan sehingga kini juga dia tidak bertempat. Dan juga dia juga tidak bertempat sebagaimana dahulunya. Makhluk semuanya itu merupakan, makhluk itu semuanya mereput. Allah Ta'ala, apa disebutkan sini? Allah Ta'ala tak bertempat, Allah Ta'ala tak bertempat, Allah tak bertempat dulu dan kini. Pada mana Allah Ta'ala bukan objek. Allah Ta'ala bukan objek yang dia ada di depan, ada di belakang, ada di atas, ada di bawah. Allah dengan adanya. Maka kau tak kisahlah di mana kau berada, Allah ada. Kalau angin, kau berada di tempat yang tertutup semua, tak ada angin. Kalau kau berada di laut, tak ada daratan. Semua itu tempat. Tetapi kau di mana semua, Allah Ta'ala tidak bertempat. Maka di mana kau berada, Allah Ta'ala berada bersama denganmu. Kau jangan bilang, awak bertempat di hati saya. Ya Allah, hanya Allah bertempat di hatiku. Kau salah tu cakap, nyalahi tauhid. Allah bersama dengan kita senantiasa. Perkataan tempat tu tak boleh pakai untuk Allah. Ya. Makhluk semua akan mereput, itu akan rosak, akan mati semuanya, ya. Dan apabila disebut tentang pencipta makhluk, hendaklah engkau rendahkan pandanganmu terhadap makhluk. Disebutkan tentang pencipta makhluk, kau kena rendahkan makhluk. Barang ini bagus, robotic arm. Kau bilang raise, dia raise. Left hand, right hand. Move. Peliknya. Sekali kau bilang, oi, yang bikin dia inilah. Oh, ni profesornya. Oh, kau heran ini ke kau heran dia? Kau tanya ini ke kau tanya dia? Katanya, macam mana kau bergerak? Kau tanya dia, macam mana awak buat dia bergerak? Kan? Kau tanya dia, susah tak kau jadi? Kau tanya dia, susah tak nak buat ini? Kau tanya dia, kau lebih pesona dia ke kau pesona yang buat dia? Kau pesona yang buat dia. Kau makan kuih sajalah, kau makan kuih kuasi sedap. Sedapnya. Makcik itu senyum. Oi, ni yang buatlah. Ya kau, Allah sedapnya. Kau cakap thank you dengan dia, kau cakap thank you dengan makcik. Kau sayang dia ke sayang makcik? Engkau terus puji dia ke kau puji makcik? Makcik. Jadi kau jangan tengok makhluk aja. Pasal kau tengok makhluk, kau tak tengok pencipta. Kiranya kau tahu, kau say thank you to kuih kaswi, kau peluk kuih kaswi, kau salam cium kuih kaswi, kau puji kuih kaswi. Makcik itu kau tak umpamakan. Takkah kau bodoh? Kau tengok makhluk semua, kemudian kau terpesona, kau lupa yang Khalik penciptanya. Takkah kau bodoh? Begitu ya. Tengok makhluk, tapi lihat penciptanya, kau akan kagum. Setiap kali kau tengok makhluk, kau tengok penciptanya, kau akan kagum. Kalau itu kita tengok barang, kau tengok pandai yang ciptakan handphone ini ya. Jangan makan tengok, bagus itu, macam mana dia boleh gini ya? Macam mana kau boleh jadi begini? Kau lihat pembuatnya, begitu ya. Kau lihat pembuatnya begitu. Jadi kita tengok apa semua, ingatkan penciptanya. Tengok sawah padi, ingat penciptanya. Makan nasi lemak, ingat penciptanya. Ingat semua. Semua sekali kita makan, ingat penciptanya. Ingat diri kita, tangan kita boleh bergerak ni pun subhanallah penciptanya. Berpuluh tahun aku pakai tangan aku, tak pernah jadinya boleh bergerak sebalik begini, ke belakang gini. Geraknya depan pula. Sebab dia tak diperlukan untuk gerak belakang. Kalau boleh gerak belakang, susah tau. Kalau tangan orang boleh grab bola dari belakang, depan pun boleh, belakang pun boleh tangan dia. Kalau boleh, dia tak betul. Nanti dia punya grab depan terlepas. Jadi dia khas untuk grab depan. Kadang tak perlu untuk grab dari belakang. Bijaksana Allah Ta'ala menciptakan. Subhanallah. Allah Ta'ala punya kuasa. Semuanya kau tengok apa-apa, semua kau ingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Kain ni saja. Kain. Tebal ke tipis? Kain dengan tembok mana tebal? Tebal tembok lah, kain tipis. Kena pisau sikit aja cari koyak. Tapi tipis dia tutup aurat kita. Terus orang tak nampak kulit kita, tak nampak telanjang kita. Tipis baju ni, tebal tak? Ke kau nak tutup aurat kan kena pakai kain yang sejengkal baru. Tipis saja Allah Ta'ala ciptakan yang nama warna opaque, bukan transparent. Allah ciptakan satu yang nama opaque saja. Opaque tu maknanya tidak transparent ya. Terus tak tertutup tertutup anggota kau, tertutup warna kulitmu, tertutup ketelanjanganmu. Kain saja. Subhanallah, bijaksana ya Allah, bijaksana. Dengan benda tipis gini saja tertutup aku, tertutup auratku, tertutup marwahku. Subhanallah, hanya dengan kain saja. Bang, isyak dulu. Bang.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Baik ya. Kita habiskan sikit ya. Jadi kalau kau tak pandang makhluk, kau akan lihat Allah. Kau lihat kebesarannya, keperkasaannya, kehebatannya. Allah Subhanahu wa taala ya. Ada makhluk itu semua adalah makhluk itu semuanya tidak wujud. Debu belaka, tidak wujud. Allah yang wujudkan dia. Maka kenapa kau puji makhluk? Kenapa kau sayang makhluk? Kenapa kau gilakan makhluk? Kerjasama dengan makhluk, berbaik dengan makhluk, make use of makhluk, khidmat sesama makhluk demi pencipta segala makhluk. Demi capai redha segala makhluk. Dengan batas-batasan Tuhan bagi segala makhluk. Ya, dengan makhluk tu pula engkau pertuhankan. Makhluk tu yang kau sanjungkan. Makhluk tu yang kau dambakan. Makhluk tu yang kau nak cari untuk diredakan. Tak betul. Tak betul ya. Maka Allah Subhanahu wa taala menzahirkannya mengikut kehendaknya dan kebijaksanaannya yang luas. Subhanallah, jangan kau pesona dengan makhluk. Kau pesona dengan, sebab itu saya tengok dia komentari tidak aku lihat kecuali kebodohan orang putih. Stupid. Tengok cheetah, dia boleh lari, nanti disebut. Dia kalau lari nanti engsel tangan dia tu sendi-sendi tu macam boleh terkupas. Nanti dia lompat, nanti dia begini. Satu word dia tak sebut. Subhanallah. Cheetah is designed for chasing. Cheetah design macam cheetah tu pasang sendiri kat kilang tangan dia. Kan bodoh tu namanya. Nanti dia tengok buaya punya rahang boleh begini. Satu dia tak sebut. Subhanallah. Subhanallah. Yang ciptakan cheetah tu ciptakan buaya jugalah. Yang ciptakan cheetah tu kita ciptakan kijang jugalah. Subhanallah, mengatur kehidupan kijang dan mengatur kehidupan cheetah. Begitu ya. Subhanallah, Allah punya kuasa. Allah punya kuasa. Jangan tengok itu tapi tak sebut satu saja. Subhanallah dia tak sebut. Kalau itu siapa lagi bodoh? Orang Islam ke orang kafir? Bodoh. Kau tengok segala makhluk bikin segala dokumentari kau tak ingat, tak satu kau tak sebut Allah. Orang Islam tak bikin tak kaji harimau, tak kaji cheetah, tak kaji gajah, tak kaji belalai, tak kaji ikan paus, tapi sebut subhanallah yang dapat pahala lebih antara dunia dan dengan antara langit dan bumi dan isinya. Maka siapa yang pintar? Sebut kaji makhluk kah? Lihat pencipta makhluk. Itu ya. Langit diangkat setingginya dan dihiasi akan langit itu dengan matahari, bulan dan bintang supaya menjadi iktibar kepada seluruh ciptaannya sehingga ke hari kiamat. When you mention matahari, bukan bulan, you kena say subhanallah, maha suci Allah. Zaman mak kita masih kecil, itu mataharinya. Zaman hang tua itu juga mataharinya. Zaman Ice Age itu juga mataharinya. Zaman dinosaur 65 million years, 100 million years, berapa billion years itu juga mataharinya. Maknanya matahari lama tak? Lama. Maknanya matahari satu makhluk yang special tak? Special. Cahayanya kuat. Tak malap pulaknya. Glowing sama jutaan-jutaan tahun. Subhanallah. Itulah matahari pada zaman dinosaur. Itulah matahari sampai sekarang. Maka kau tengok subhanallah. Yang
menciptakan matahari bagaimana perkasa dan hebat. Subhanallah, subhanallah. Kau tengok matahari cantik, besar, perkasa matahari kan di angkasa. Tapi dia hanya sebutir di antara begitu berjuta matahari di angkasa raya. Subhanallah, matahari sebutir dan segala bintang cakrawala yang kau nampak tu adalah matahari-matahari. Bagi solar system, gugusan-gugusan yang di lain situ. Yang kau nampak matahari yang kau bilang berapa bilion dia sudah ada, sudah menerangi bumi ini, dia hanya sebutir berbanding dengan lagi jutaan kawan dia di atas di angkasa raya. Dan Muhammad is much more better, much more bercahaya, much more menerangi, much more lebih afdal daripada matahari dan segala kumpulan-kumpulan matahari itu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the best of makhluk Allah Taala dan pencipta matahari, pencipta Muhammad yang maha agung, yang maha besar. Dia menyelamatkan kita. Orang kafir cuba nak cabar Allah. Allah maha kaya untuk menindak atas diri mereka. Baik. Supaya menjadi iktibar kepada seluruh ciptaannya sehingga ke hari kiamat. Ya, subhanallah. Allah Ta'ala ciptakannya. InsyaAllah akan kita sambung pada pertemuan akan datang. Dia singkap kita tentang jangan pandang dunia, jangan pandang makhluk, pandang pada pencipta makhluk. Itu singkapan kita pada hari ini. Itulah kunci kita hari ini, iaitu kunci apa kita belajar? Kunci untuk membuka tabir, untuk menyingkap tabir. Jadi kita tak mau tengok manusia lagi, kita tak mau tengok makhluk, kita mau tengok pencipta makhluk. Kita tak mau terpesona dengan makhluk, kita nak terpesona kepada pencipta segala makhluk, ya. Wallahu a'lam bissawab.